Apa lo chere? Apa lo chere. Ama? Ama dır. A? Ama dır. Ama dını. Ya ya. Lo chere. Ama lo ne? Apa? Apa lo su. Ha, su. Ama lo chere. Ama lo... Ama lo... Hijo. Apa? Apa yacho. Ya está. Ama lo chis. Ama zip. Ama zip yanis. Apa? Apa zip zip dir. Ah, so. Ama lo chis. Ama lo. Yad. Apa? Apa lo. Donchit. Ah. Amalo chir. Ah. Amalo chir. Amalo chir. Amalo. Amalo. Zet tambar. Aba. Abalo. Abalo. Apt tambar. Ah. Abalo chir. Zeng. Ah. Chu. Ah. Ama. Ama yon. Ah. Ama yon. Ama yon chugore. Lochere. Lochere. Aba. Aten. Ama. Aba lochere. Jirgo. Jirgo. Ama. Ama lochere. Oh, ya. Ama lochere. Aba. Ya. Ama lochere. Aba. Ama lo chere. Ama lo nga. Apa? Apa lo chuk.